Good morning all. Welcome to Amino Salty Adventure. We are on board hash boat with Captain Osman. We'll be doing Ajing setup and micro jig setup. So stay tuned, tight lines everybody. Bos, abang Ajing ya. Baru belajar. Bos, setup ini. Ini saya pakai tali benang. Ajing satu line. Ajing. Jadi dia. Dengan kapten kita, Capt Osman. Dua, tiga, pusing berlari. Ni Sabiki takut membilih koyak. Putus. Lepas. Koyak. Bukan Ajing bukan Ajing tau. Sabiki. Lari. Lain aku dah nak habis. Boleh. Dah dapat spool. Cast left, cast right. Right. Dah habis ya, right. Dah nampak spool. Bawa spool. Dah nampak spool nampak? Jauh dari spool. Tak ada lagi. Drop. Dekat mana tudak tu tadi ya? Belum jejak lagi dia dah tambah Confirm kena tukar line. Unit shape. Ajing. Nanti dah sampai, nanti saya bagi. Gudang garam habis. Gudang garam habis tu. Punya line sikit siap. Tadi dah nampak tu ya. Dapat balik. Baik. Sekarang mana nak pergi? Lalu dulu.
Saya dah try dia ke sana. Lepaskan dia ke tak? Lepas, dah lepas. Rod. Tolong ni. Cepat, nak masuk ni, tak bikin. Tawaf lama sini. Tak bikin. Belum. Jaga dia ke kanan dah. Sorry lah. Benar je. Dia dah nampak pun. Tawaf lagi. Tahan terus. Sorry Pak, ini makan 2 jam lah. Balik tengah ni. Boleh isi aku dulu tak? Aku dulu kan? Aku banyak rokok. Aku jangan sini dah. Okey lah. Kalau tidur kau sekarang. Dekat bawah bot je ni. Tu. Tak masuk lah. Besar Syul. Tawaf. Berapa ni? Tak tahu pun. Ambil senang. 2 pound. 2 pound. Tak ada pegang angkat je terus. Balikan. Mana? Tak apa. Angkat. Angkat aku tak belakang apa. Okey, gambar. Potong. Ini dah. Oh, dia tekan lagi.
Cermin bro. What we do here is go back. Alhamdulillah, first cermin. Best. Cermin. Bulu panjang. First. Kecil. Salah. Salah. Tak boleh main. Alamak, hari muka melaju. Yang mana? Ada muka? Ini ke ada muka meh? How are you feeling bro? Feeling fine. Fine eh? How's the pressure man? My Indi pecah ni. You see the rim man? Lemak cuk lah. Okay lah. Gigit. Color. Okay, you need to go back. Ke jalan belakang. First Ajing fish. Nak juga Tepi bu. Cantik. One more. Bro, one more man. Ajing depan. Air baju depan Ajing. Bro. Give it. Lagi satu round lah.